fa'il muta'addi, fa'il yang memerlukan maf'ulun bih. Contohnya, daraba Muhammadun Zaida, telah memukul Muhammad Zaida. Jadi Zaida ialah maf'ulun bih. Jadi daraba ialah contoh fa'il muta'addi. Fa'il lazim, fa'il lazim ialah fa'il yang tidak memerlukan maf'ulun bih. Contohnya, qama Muhammadun, telah berdiri Muhammad. Nama Zaidun, telah tidur Zaid. Jadi dua contoh ayat ini tidak ada maf'ulun bih. Contoh lain, zahaba Muhammadun ilal ma'hadi, telah pergi Muhammad ke sekolah. Jadi dalam ayat ini tidak ada maf'ulun bih.